kill kau pun dia. 15. Sial, aku rush belakang sedap. Korang nanggar sedap. Lawan sedap. Nampak. Ada sedap tu. Oh, dia baling grenade ke aku. Lol, atas bukit. Okay, aku nampak seorang. Ni. Bukan aku kah? Si, di bawah bukit. So pakai sniper yang cover sama dia orang. Oh, kena one shot. Dah. 120. Woo! 250. Aku kena surround. Sini kau. One tag. Datang. 30. Oh shit, sakit. Mati ku. Masuk jam. Oh, AWM. Oh, Kenny. Cepat tembaknya. Kena tembaknya. Limited ammo, Ken. Ken, save ammo. Kau tembak. Ya, batu. Nice. Itu dua. Top up. Ada seorang game maksudnya. Jangan kill. Silakan. Zoom dekat dengan Ken je. Nampak korang tu. Pakai iron sight je nampak. Satu dia kusung. Nyamuk revive je. Bad. Oh, pokok depan dah. Nampak. Tag dah. Astaga, nice. Nampak. Main circle. Ken, ada orang atas. Cover Ken. Main circle je. Tidak kena tag dah. Two on one. Ken, belakang orang. Yang lain yang knock out ya. Belakang. Ayah. Kau jauh. Zoom. Right side, go pergi. Ada sih. Oh, Ken knock out. Ni zoom. Kena. Ya, dekat Ken. Kena sorangnya dekat rumah. Kena grenade. Kena sorang. Nampak. Kena knock out ya. Kena pindah. Bet ya, Sum. Anak murid menang. Ayah. Nombor revive kawan ya. Bunuh ya. Cepat. Nice. Nice. Yes. Yeah. Oh. Tuhan. Sum, Tuhan lagi.